Nih, bagi semangat sih. Oke. Keeper. Nombor 8 ni.
Oke, turun. Oke, rehat. Sini. Merah. Sini. Kejar. Lepas, ambil bola. Lepas. Kejar, okey. Lepas. Lagi. Lepas, ya go. Lepas. Lepas. Dia kecil tak boleh harap. Lepas. Kena. Keluarkan bola. Ah, siapa? Lah. Tangan tu kenapa kena tangan? Tangan. Hey!
dalam ni. Lagu yang masuk dalam ni. Sikit lagi.